Hai semua, sebelum kita start masak, jangan lupa tekan tombol like, subscribe. Saya kira 1 sampai 3. 1, 2, 3, boom. Terima kasih. Jom start. Assalamualaikum. Hari ni sis nak share resepi cekodok pisang yang sedap. Sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk klik like, subscribe dan komen di bawah ya. Okey, jom kita mulakan. Bahan-bahan yang kita perlukan ialah 2 cawan tepung gandum, 1 sudu kecil baking powder, 7 biji buah pisang, 3 sudu gula pasir, secubit garam dan juga setengah cawan susu segar. Mula-mula, jangan lupa buang dulu kulit pisang no. Okey, lepas tu kita lenyekkan buah pisang tu. Sis guna garfu macam ni pun boleh. And then kita akan masukkan 1 sudu kecil garam dan juga 3 sudu makan gula pasir. Okey, lepas tu gaul lagi sampai sebati. Lepas tu kita akan masukkan 2 cawan tepung gandum, 1 sudu baking powder dan juga setengah cawan susu segar. Mula-mula sis guna suku je, tapi bila dah gaul tu macam keras, sis tambah lagi. So kuantiti dia ialah separuh. Masuk semua bahan tu, gaul sampai jadi macam ni. Adunan dia tak pekat dan tak cair. Lepas tu kita tutup dia sekejap. 10 minutes later. Mula kita panaskan dulu minyak dalam kuali. Untuk goreng cekodok ni, sis guna kaedah deep frying. Maksudnya guna minyak yang banyak lah. Okey, lepas tu bila minyak dah panas, kita akan masukkan adunan cekodok dekat dalam minyak tadi. Pastikan minyak tu panas. And then api jangan terlalu besar, jangan terlalu kecil, tapi sedahnya saja. Okey, sekarang kita tunggu dia masak. Okey, bila dah masak bahagian sebelah, jangan lupa untuk terbalikkan, masak bahagian yang satu lagi tu. And then bila dah masak, bolehlah kita angkat. Jangan lupa letak tisu alas dekat pinggan tu, so that tisu tu dia akan serap lebihan minyak. Tak adalah korang punya cekodok tu jadi berminyak. Okey, jangan lupa goreng adunan tu sampai habis. So korang bolehlah try untuk masak resepi ni kat rumah tau. Cekodok pisang sedap dan simple dah siap. Selamat mencuba.